Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketua Jurulatih Malaysia Kin Pan Gun memberi sebab terperinci mengapa beliau memilih untuk mengemudi Harimau Malaya berbanding negara lain. Kisah kejayaan Malaysia kini tular ke serata dunia, termasuklah ketika merakamkan kebangkitan untuk menewaskan pasukan ke-102 dunia Kyrgyzstan dengan keputusan 4-3. Skuad kebangsaan juga melakukan kejutan untuk membenam cabaran India di Pesta Bola Merdeka, sekaligus membuka mata ramai pihak terhadap keupayaan pasukan di bawah kendalian pengendali kelahiran Korea Selatan ini. Mengulas lanjut, Pan Gun telah mengadakan satu temubual bersama Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA berkenaan perancangan dan hala tuju pasukan sejak beliau mengambil alih. Bekas jurulatih Hong Kong ini sempat berkongsikan beberapa aspek yang menyebabkan beliau tertarik untuk menjadi jurulatih Malaysia. Di Malaysia, mereka fikir adalah perkara biasa untuk mempunyai 80,000 orang menghadiri perlawanan akhir pertandingan piala di sini. Kegairahan untuk permainan di Malaysia begitu hebat sehingga peminat sering tidak dapat mendapatkan tiket untuk perlawanan. Dari segi itu, yang paling menarik perhatian saya ialah kumpulan penyokong pasukan kebangsaan Ultras Malaya. Saya sebelum ini pernah ke Malaysia sebagai ketua jurulatih Hong Kong untuk dua perlawanan. Pada kedua-dua lawatan ini, saya sangat kagum dengan peminat Malaysia. Pan Gun juga menganggap sokongan padu oleh pemain ke-12 di laman sendiri menjadi inspirasi untuk terus memberikan yang terbaik buat penyokong setia Harimau Malaya. Melihat Ultras Malaya berada di belakang pasukan, mereka memberi inspirasi kepada saya untuk menjadi ketua jurulatih pasukan dengan sokongan seperti itu. Apabila saya ditawarkan bekerja di sini, perkara pertama saya ialah saya mahu mencuba sekali lagi sebagai ketua jurulatih dan bukannya pentadbir. Kedua, saya tidak sabar untuk merasai sokongan peminat tersebut, ujar Kim Pan Gun kepada FIFA.